Alhamdulillah, pada subuh hari ini kita bisa melanjutkan kembali pembahasan kita berkenaan dengan surah-surah yang ada di dalam Al-Quranul Karim. As-samin wal arba'un min suaril Quran, surah Fath. Surah yang ke-48 daripada surah-surah yang ada di dalam Al-Quranul Karim adalah surah yang bernama Al-Fath. Ini surah madaniyatun, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesudah hijrah dari Mekah ke Madinah. Wa ayatuha, dan ayat-ayatnya berjumlah 29 ayat. Wa qala Allah Ta'ala fi Qur'anil Karim, inna fatahna laka fatham mubina. Sesungguhnya kami berikan kepada engkau wahai Muhammad satu kemenangan yang nyata. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaik wa yahdiyaka siratal mustaqim. Agar mengampuni Allah bagi engkau daripada dosa engkau yang telah lalu dan dosa engkau yang akan datang. Dan Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan nikmatnya atas engkau dan memberikan petunjuk bagi engkau ke jalan yang lurus. Wa yansurakallahu nasran aziza, dan Allah Subhanahu wa taala akan menolong engkau dengan pertolongan yang sangat kuat. Menurut para mufassirin, para ahli tafsir, surah Al-Fath ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun ke-6 Hijrah. Nabi kita berangkat daripada Madinah menuju ke kota Mekah untuk berumrah, karena setelah 6 tahun baginda Rasulullah meninggalkan kota Mekah. Kemudian beliau rindu sangat untuk melihat kampung halamannya, yakni Mekah Al-Mukarramah. Maka berangkatlah Nabi kita dari kota Madinah itu membawa 1.400 orang sahabat dan 770 unta yang akan disembelih di kota Mekah. Begitu baginda Rasulullah dan para sahabat sampai di suatu tempat yang bernama Hudaybiyah, sudah dekat dengan Mekah kurang lebih 40 km, satu marhalah. Nah, ketika baginda Rasulullah sampai di Hudaybiyah, beliau mengutus Sayyidina Uthman untuk ke Mekah, bertujuan hendak memberikan kabar kepada orang-orang Mekah bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat akan masuk ke Mekah untuk ziarah, untuk tawaf di Baitullah, untuk melaksanakan umrah, bukan untuk bertujuan perang dan lain sebagainya. Akhirnya Sayyidina Uthman pun berangkat ke Mekah. Baginda Rasulullah dan para sahabat pun menunggu. Begitu Sayyidina Uthman sampai ke Mekah dan beliau mengabarkan kepada orang-orang Mekah Quraisy, malah Sayyidina Uthman ini ditahan oleh mereka. Maka beredarlah kabar kepada baginda Rasulullah dan para sahabat yang ada di Hudaybiyah bahawa Sayyidina Uthman telah ditawan, telah ditahan dan telah dibunuh oleh orang-orang Quraisy. Setelah mendengarkan kabar demikian, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat merencanakan untuk masuk ke Mekah dan sekaligus hendak berperang dengan penduduk Quraisy karena telah dianggap membunuh Sayyidina Uthman. Nah, para Quraisy pun ketika mendengarkan bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan masuk ke Mekah dan hendak berperang, maka orang-orang Mekah khawatir, mereka takut. Akhirnya mereka pun membebaskan Sayyidina Uthman dan mereka hendak berdamai dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dengan syarat, satu perjanjian bahawa baginda Rasulullah dan para sahabat tahun depan boleh masuk ke Mekah untuk berumrah, sedangkan tahun ini tidak boleh. Akhirnya baginda Rasulullah dan para sahabat pun bertahallul di Hudaybiyah dan semua rombongan pun pulang ke Madinah dalam keadaan sedih dan kecewa. Maka di sinilah Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat, wa qala Allah Ta'ala fi Qur'anil Karim, inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaik wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza. Begitu ayat ini diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau pun bersabda, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad unzilat 'alayya al-lailata ayatun ahabbu ilayya mimma 'ala ardi. Ujar Nabi kita, sungguh telah diturunkan atasku tadi malam satu ayat yang mana itu lebih kucintai daripada sesuatu yang ada di atas permukaan bumi ini. Jadi ayat 1 sampai 3 tadi adalah ayat yang sangat menyenangkan hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menghibur hati baginda Rasulullah, karena di dalam ayat ini sudah terkandung anugerah Allah yang diberikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah inna fatahna laka fatham mubina, sesungguhnya kami berikan kepada engkau wahai Muhammad kemenangan yang nyata. Menurut ahli tafsir, maksudnya adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah mendapatkan izin dan kepastian daripada Allah bahawa suatu saat nanti beliau akan dapat merebut kembali, menguasai kota Mekah Al-Mukarramah itu. Kemudian yang kedua, beliau dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala akan dijauhkan daripada segala macam dosa, baik yang telah lalu maupun yang akan datang. Dan lagi beliau mendapatkan kesempurnaan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Allah Ta'ala fi Qur'anil Karim, wa
ويتم نعمته عليك. Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan nikmatnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kesempurnaan nikmat itu adalah apabila kita bisa menggunakan nikmat itu untuk keridaan Allah. Nah, itu disebut dengan namanya kesempurnaan nikmat. Contohnya, kita ini diberikan Allah kesehatan, diberikan Allah kehidupan, diberikan Allah tubuh yang sehat. Kemudian kita gunakan semua nikmat Allah itu di jalan-jalan yang Allah ridai, untuk taat kepada Allah, untuk menjauhi segala macam perkara yang dilarang oleh Allah. Nah, kalau kita sudah menjalankan dengan baik, berarti kita sudah mendapatkan kesempurnaan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, Nabi kita itu sembahyang sampai bengkak kakinya. Ujar Siti Aisyah, "Wahai Rasulullah, engkau ini sudah tidak berdosa lagi. Kenapa sembahyang sampai bengkak-bengkak kaki ni daripada saking lamanya berdiri?" Maka ujar baginda Rasulullah, waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afala akunu abdan syakura?" Apakah tidak bisa aku menjadi seorang hamba yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi intinya adalah nikmat itu akan sempurna bila mana kita mampu mensyukurinya. Nah, caranya mensyukuri nikmat itu macam apa? Menggunakan semua nikmat yang sudah diberikan Allah untuk taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Menggunakannya di jalan yang Allah ridai. Inilah baru namanya syukur. Contohnya, kita ini seorang suami, kemudian kita dapat rezeki pada hari ini 25.000. Nah, ini nikmat daripada Allah, rezeki daripada Allah. Kemudian duit yang 25.000 tadi kita belikan makanan, kemudian kita bawa ke rumah untuk makan anak dan istri kita. Nah, kita pun makan bersama-sama. Inilah yang dinamakan nikmat yang sempurna. Kemudian lagi yang menggembirakan hati baginda Rasulullah adalah bahawa beliau selalu mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala kepada jalan yang lurus. Wa qala Allah taala fi Qur'anil Karim, "Wa yahdiyaka siratan mustaqimah." Dan kemudian lagi an-nasru minallah, bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mendapatkan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, demikianlah insyaallah di lain kesempatan kita bisa berjumpa kembali. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna as'aluka husnal khatimah wal istiqamah. Allahumma ja'al akhir kalamina la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wal afu minkum wal hadis siratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi